Persidangan UMNO Bahagian Lahad Datu di Dewan Seri Perdana kecoh selepas berlaku insiden pergaduhan di atas pentas membabitkan penyokong calon bertanding. Video kejadian itu turut tular di media sosial memaparkan beberapa penyokong yang tidak berpuas hati bertindak menaiki pentas ketika Ketua Bahagian UMNO Lahad Datu, Khalid Harun, sedang berucap. Tindakan itu kemudian menyebabkan lebih ramai penyokong menaiki pentas sehingga tercetusnya pergaduhan dan kejadian bertumbuk di antara mereka. Difahamkan pergaduhan berpunca akibat provokasi daripada penyokong calon yang bertanding. Ketua Polis Daerah Lahad Datu, Assistant Commissioner Dr. Rohan Shah Ahmad ketika dihubungi mengesahkan kejadian itu dan siasatan dijalankan mengikut Seksyen 15-3 atau Perhimpunan Aman 2012 serta Seksyen 323 Kanun Kesesaan. Polis berjaya mengawal keadaan dan menghentikan perhimpunan berkenaan. Kertas siasatan kes akan dirujuk kepada Timbalan Pendakwa Raya. Saya tadi minta kerjasama supaya ditangguhkan.